Wais. Dah. Oh, tidur lagi tu. Kelemahan kau. Oi, bangun, bangun. Sore, sore. Mandi, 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 mandi. Bangun. Bangun. Buku. Kau. Bangun, oi. Oi. Bangun, oi. Kelemahan kau, cikgu. Oi, bangun, oi. Oi. Nita. Nita. Bangun, oi. Mandi, mandi, mandi. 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 Nanti bobo lagi di kamar mama yuk, cepatlah. Nanti bobo kamar mama yuk lagi. Pelah. Pelah, bangun lah. Mandi yuk. Mandi yuk. Hah? Wajah tak berdosa. Ha, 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 ha.